Ya. Ya. Hai. Okay, nama aku Aziz. Okay, sekarang aku nak korang, sebelum tengok video ni aku nak korang hit button subscribe dengan like lah video ni. Okay. Kena ke boxing kasut. Okay. Okay, kasut ni aku dapat express baru tadi dapat. Abang guna JNT Express tau. Sumpah cepat. Semalam aku order tu sampai. Dia pada Selangor tau. Aku duduk Perak. Memang cun lah. Korang boleh guna JNT Express ni. Okay. Dapat pun. Okay, kita akan unboxing. Sabar. Buka ni. Dapat buka. Wah, Nike, brand Nike tau. Yang pasal nanti korang kena pay hook. Sekejap, mana kata? Mana kata weh? Sabar. Dah, brand Nike tau. Oh. Okay. Oh, tu. Aku tahu. Apa mulut? Okay. Alah, bukan macam aku kena scam. Aku ada boot, dapat sekulit. Kau ni ada macam mana? Tu kasut kulit bukan Nike ni brand tau. Kau mak apa je? Ni brand Atau apa? Ferragamo. Apa sebut ni? Gucci. Ferragamo tengok nama dia. Buat cerita. Sumpah lembut tau. First apa? Lembut. Lembut betul tak? Kata saya banyak lah. Kau boleh tengok, sumpah lembut, tak tipu. Kau dapat free untuk tak nak bagi rosak kasut. Okay, bau wangi tau. Orang boleh bau wangi kan? Okay, tapi kasut ni kalau sekolah tak tahu lepas tak, sebab ni kurang dari 0.5 inci. Okay lah. Tu dah daripada saya. Jangan lupa like dan subscribe. Bye.